Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Encik Akmal Mahyudin dari Jabatan Hal Ehwal Pelajar College Vision ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri maaf zahir dan batin kepada semua pelajar, staf dan semua umat Islam yang bakal menyambut Hari Raya Aidilfitri bagi tahun 1441 Hijrah. Jangan lupa untuk patuhi SOP raya bagi mengelakkan penularan wabak COVID-19. Kita jaga kita, raya tetap raya. Terima kasih. On behalf of SRC, I would like to wish Selamat Hari Raya to all the Vision College staff, lecturers and also Vision College students. Selamat Hari Raya and stay safe and bye! Bulan Ramadan, bulan mulia, disambut dengan penuh gembira. Kini Syawal menjelma tiba, tangan dihulur maaf minta. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin and stay safe! Hai semua, di sini saya ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada seluruh warga Vision College. Tak kira anda di mana sahaja, utamakan keselamatan anda. Bye-bye! Hai, Assalamualaikum. Saya Miss Atika, Librarian Vision College. Saya ingin mengucapkan Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin kepada seluruh warga Vision. Okay, stay safe and bye! Hai, Assalamualaikum. I hope that this season of love and forgiveness can bring peace and feel to your heart and home. I wish you all Selamat Hari Raya, Aidilfitri, maaf zahir dan batin to you and your family. Stay safe and take care everyone. Love! Hai, saya Miss Nurul, wakil dari Jabatan TVET. Ingin menyusun 10 jari memohon maaf kepada semua warga Vision dan ingin mengucapkan Selamat Hari Raya, Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Ingat, ikut SOP, jaga diri, jaga semua, kita jaga kita. Bye! Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bagi pihak College Vision mengucapkan Selamat Hari Raya, Aidilfitri kepada semua sahabat-sahabat, rakan-rakan, pesyarah-pesyarah dan juga pelajar-pelajar College Vision. Seperti mana yang kita tahu, kita dalam keadaan MCO tahun ini, kita tak boleh beraya seperti biasa. Jadi masing-masing kena pandai jaga diri, jaga kesihatan. Saya nasihati supaya jaga SOP, basuh tangan dengan kerap apabila kita keluar ataupun pegang benda-benda yang orang lain pegang. Kita pakai face mask ataupun pelitup muka dan juga kita jaga penjarakan sosial. Kalau tak perlu keluar, tak payah keluar. Kalau misalnya kita nak jumpa kawan-kawan, tak boleh jumpa. Jadi sekarang ni kita ada teknologi maklumat yang agak canggih. Kita boleh berkomunikasi antara satu dengan lain dengan menggunakan internet. Ya, jadi sekali lagi, jaga diri baik-baik. Stay safe, stay healthy and also take care of yourself. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya.